Agak lagi. Oh, tabaruk. Tabaruk. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du. Yang berbahagia Tuan Imam, Tuan Bilal, EJK Masjid dan semua ahli jemaah yang dihormati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi insya-Allah tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, malam ni kita baca muqaddimah kitab yang telah kita sebut pada minggu lepas, iaitu berkenaan dengan kitab yang telah lama dah ni. Kalau orang mengaji pondok, mengaji di madrasah, mungkin telah belajar mengaji kitab ni, iaitu kitab yang diberi nama Tanbihul Ghafilin, iaitu peringatan bagi orang-orang yang lalai ataupun orang-orang yang lupa. Jadi kitab ni nipis je, tak tebal lah mana, tapi khazanah mutiara ilmu yang disusun oleh ulama-ulama, yang ditulis oleh ulama-ulama, dan kita umat mutakhirin pada hari ini tidak dapat tidak mesti ambil akan khazanah ilmu yang sumber daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para ulama seterusnya sampai kepada kita pada hari ini. Jadi inilah dia kitab yang dinamakan akan dia kitab Tanbihul Ghafilin, pada menyatakan ilmu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam kitab ni ada 12 bab. Ada 12 bab dalam kitab ni. Dan kitab yang kedua menyatakan berkenaan dengan ilmu tasawuf, yang dinamakan Inasul Muttaqin Lillahi Rabbil Alamin. Dan dalam kitab yang kedua ada 5 bab.
Kitab pertama tadi ada 12 dan kitab yang kedua ada 5 bab. Maka i'lam, ketahui olehmu hai ikhwan, bahawasanya kitab Tanbihul Ghafilin jadi banyak manfaat bagi orang awam. Lagi tersebut di dalamnya 12 bab semuanya, yakni sangat ajaib, istimewa pula pada bab yang menyatakan berkenaan dengan hari kiamat. Jadi kitab Tanbihul Ghafilin dalam 12 bab ni disebut oleh pengarang kitab ni sangat bermanfaat, terutama kita lah orang awam ni. Kita ni bukan ulama, bukan mujtahid, bukannya orang banyak ilmu. Tak, walaupun mengaji kitab banyak pun, tapi nak siapa martabat alim ulama jauh jelak lagi. Cuma ada sikit sebanyak je Allah Ta'ala beri ilmu pada kita, dan dikira kita sebagai orang awam, maka banyak manfaat akan kitab ni. Jadi ambillah pengajaran, ambillah akan ilmu daripada kitab ni. Dan adapun yang paling istimewa disebut menyatakan berkenaan dengan hari kiamat. Allahu Akbar. Sebab apa? Sebab dalam di situ terdapat banyaknya akan mau'izah, peringatan supaya kita ni tidak terlalu gemar akan dunia, tidak terlalu cinta akan dunia, sehingga kan kita tak ingat akan yaumul akhirat, hari pembalasan yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka adapun bermula kitab yang kedua yang dinamakan Inasul Muttaqin, yakni berjinak bagi orang-orang yang takut lillahi rabbil alamin, banyak manfaat akan segala orang yang alim. Dan adalah ia di dalamnya ada 5 bab semuanya. Kitab yang kedua, kitab tasawuf, nak comel hati-hati kita ni, perangai hati kita, perangai ataupun akhlak kita, terutama orang-orang yang Allah Ta'ala berikan ilmu kepada dia. Maknanya kalaulah ilmu banyak pun, tapi adanya penyakit-penyakit yang merosakkan akan sifat-sifat ilmu tersebut, maka jadi rosak, jadi punah. Jadi dalam kitab yang kedua ni, ulama-ulama ni tulis, dia tulis banyak mutiara-mutiara, nasihat-nasihat, ilmu-ilmu kepada orang-orang yang banyak akan ilmunya dan juga banyak akan amal-amal ibadahnya. Jadi 2 kategori. Yang pertama untuk orang awam, yang kedua untuk orang yang alim, yang diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Masyaallahu kana wa lam yasha' lakum wa lam yasha' lam yakun wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma ghfirli wa li walidayya wa li ashabi huquqi alal wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, amin ya rabbal alamin. Itu sedikit sebanyak mukaddimah dia. Dan pada muka surat yang pertama, insya-Allah kita tengok pada malam ni, muka surat yang pertama ni, iaitu disebut oleh pengarang kitab ni, wa ma atakumur rasulu fakhuzuh wa ma nahakum anhu fantahu. Suratul Hasyr ayat yang ke-7. Yakni dia tulis di sini, maksudnya apa yang dibawa ataupun apa yang disuruh oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, disuruh oleh para rasul,
maka fakhuzuhu, ambillah, wa ma nahakum anhu fantahu, dan apa yang ditegah ataupun yang dicegah ataupun yang dilarang oleh para rasul, maka tinggalkanlah akan dia. Jadi mukaddimah yang ditulis oleh pengarang kitab ni mula-mula sekali dibawa dalil daripada ayat Al-Quranul Karim. Apa-apa yang Nabi bawa, yang Rasul bawa, kita kena ambil kok mana pun. Setuju ke tak setuju ke, maka kita kena terima seadanya. Sebab apa? Kadang-kadang orang ni lebih pandai dia daripada Nabi, lebih alim dia daripada Rasul, lebih tahu dia daripada para anbiya. Sedangkan golongan-golongan para rasul dan para anbiya ni Allah Ta'ala yang hantarkan mereka, Allah Ta'ala yang utuskan mereka, terutama dalam bab akhirat, dalam bab agama. Kalau bab dunia boleh kira lagi, kita tak usah ambil hak ni, nak ambil hak ni boleh kira. Tapi bab akhirat, sesuatu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, sama ada sesuatu suruhan ataupun sesuatu larangan, maka kita sebagai orang yang beriman, yakni umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kena akur dan kena terima. Sebab apa? Sebab apa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Rasul, semuanya mari daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quranul Karim, dan tidak sesuatu yang datang daripada percakapan Nabi, daripada perlakuan Nabi, itu tidak kerana hawa nafsu mereka semata-mata. Bukan kerana nafsu. Kalau kita kecek kerana nafsu, kalau kita bertindak kadang-kadang atas satu-satu perkara tu kerana nafsu. Tapi adapun daripada Rasulullah, para anbiya, semuanya ialah mendapat ilham daripada Allah Subhanahu wa taala, dapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, dapat bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita orang yang beriman, yang mengaku bahawa Allah Taala tu Tuhan yang layak disembah, dan mengaku bahawa kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kokok mana pun kena terima segala apa yang Allah Ta'ala telah hukumkan ke atas kita, dan segala apa hukum hakam yang telah dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak boleh kita kata tak setuju. Kalau tak setuju dengan hak Nabi, dengan hak Allah, kemungkinan boleh gugur iman, kemungkinan boleh jatuh kepada hukum kafir. Ramai orang, ada setengah tu dia setuju, dia ambil, dan ada setengah lagi hukum hakam yang Allah Ta'ala tentukan kepada dia, dia tinggal, dia buang, dia tak terima, dia tak ambil. Maknanya ambil separuh, tinggal separuh. Ni ramai ni. Hukum hakam semayang bang, dia ambil. Hukum solat, sahnya, syarat, rukun semayangnya, dia ambil daripada Allah Subhanahu wa taala. Hukum hakam pergi haji, pergi umrah, ambil daripada Allah Subhanahu wa taala. Hukum munakahah, nikah kahwin, ambil daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau hukum berkenaan dengan undang-undang, berkenaan dengan muamalah, tak berlagu angin dengan hak dia tinggal. Allahu akbar. Siapa dia ni? Orang yang mengucap 2 kalimah syahadah ni. Ya, ada kalimah syahadah tapi dia ambil separuh. Hak mana kena dengan hak dia ambil, hak mana tak kena, tak berlagu angin, dia tinggal. Ramai golongan-golongan hak lagu ni. Jadi kalau adalah di kalangan kita hak yang ada jenis ambil separuh hak Islam ni, maka takut rasa cedera akan akidah kita. Takut-takut mati balik pada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan hati yang tak sejahtera, hati yang tak selamat. Sebab apa? Keraguan pada Allah Subhanahu wa taala, keraguan pada hukum hakam yang Allah Taala telah tentukan kepada kita. Hal ni kita takut. Jadi kena betul, kena comel. Setuju ke tak setuju, jangan lawan tokoh paling besar sekali. Siapa dia? Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah pengarang kitab ni dia tulis awal-awal apa-apa hak mari daripada Rasul,
maka mu ambil, dan apa-apa larangan hak yang datang daripada Rasul, maka mu tinggal. Jangan hak belaga angin mu ambil, hak tak belaga angin mu tinggal. Kalau lagu tu maka kita ni dalam keadaan iman kita, Islam kita tidak sempurna lagi. Sebab apa? Boleh pilih memilih pula. Kita bila masuk Islam, bila mengucap dua kalimah syahadah, kita tertakluk kepada undang-undang Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tertakluk akan kepada undang-undang Islam. Tidak boleh lari sikit ambuk pun. Sebab itulah kalau hak kafir-kafir hak dia baru peluk Islam, baru mengucap dua kalimah syahadah, masuk Islam, maka tiba-tiba azan waktu sembahyang, masuk waktu sembahyang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wajib dia sembahyang, tak boleh tak pandai lagi ni. Dah nak belajar dululah, boleh setahun dua, lepas pandai baru sembahyang, tak boleh. Masuk waktu sembahyang, segera kena sembahyang walaupun tak pandai lagi. Dah tak pandai nak buat lagu mana? Ikut sekadar-kadar apa nama ni orang yang sembahyang tersebut. Dah baca tak pandai, diam. Boleh sebut bismillah je, maka baca bismillah saja. Boleh sebut Allah sahaja, maka sebut Allah sahaja. Jadi wajib dia sembahyang ke mana pun. Sebab apa? Sebab telah masuk dalam satu organisasi, satu syarikat nama dia Islam, tertakluk kita. Jadi tak boleh hak mana kita berkenan kita ambil, hak mana tak berkenan kita tinggal. Tak boleh lagu tu. Islam ni fisil mikafah, kena masuk dengan semua sekali, tak boleh tangguh-tangguh. Maka kata pengarang kitab ni lagi, Bismillahirrahmanirrahim. Ditulis lagi, yakni kumulai mukhtasar ini, dia mula dengan ringkasan dengan Bismillahirrahmanirrahim, yakni dengan nama Allah. Allah yang mana? Allah yang bersifat Ar-Rahman. Sifat Ar-Rahman Allah Subhanahu Wa Taala. Kepada sifat Ar-Rahman, yakni sifat yang amat murah Allah Subhanahu Wa Taala, sifat pemurah. Sifat pemurah Allah Subhanahu Wa Taala. Lagu mana sifat pemurah Allah Subhanahu Wa Taala ni? Sehingga ada ulama kata sifat boros Allah Subhanahu Wa Taala. Mana Allah Taala beri belaka kepada semua makhluk-makhluk yang dia ciptakan, semua makhluk-makhluk yang dia jadikan, dia beri belaka, dia jaga belaka, makan dia, minum dia, habis semua Allah Taala beri. Sama ada hak Islam, sama ada hak kafir, sama ada hak taat, sama ada hak buat maksiat, hak ingkar, semuanya Allah Ta'ala jaga, Allah Ta'ala beri akan rezeki, akan apa nama ni, usia akan kehidupan mereka atas dunia ni. Jadi Allah Ta'ala bersifat murah pada semua makhluk. Ulama kata semua Allah Ta'ala beri, tak kira banyak ke sikit ke, Allah beri belaka. Islam ke, kafir ke, semayang ke, tak semayang bang ke, puasa ke, tak puasa ke, tutup aurat ke, tak tutup aurat ke, jahat ke, baik ke, semua Allah yang beri akan kepada mereka rezeki-rezeki atas kehidupan mereka. Kat mana ni? Atas dunia. Allah beri belaka deh. Sebab itulah tak boleh jadi tanda kalau orang-orang yang Allah Ta'ala murahkan rezeki pada dia, itu merupakan tanda kasih sayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita ingat Tuhan sayang kita ni weh. Sebab apa? Murah rezeki. Rezeki banyak, berlipat kali ganda. Kalau nego daripada satu kedai, buka cawangan lain pula, kedai lain pula, jadi dua kedai.
Daripada 2 kedah buka cawangan lain pula jadi 3 kedah. Tambah pula cawangan lain 4 kedah. Kena molek cawangan di serata negeri. Kena molek di seluruh negara ada cawangan kedah-kedah dia. Dia ingat tu tanda Allah kasih ke dia. Sedangkan dia terlalu sibuk dengan urusan-urusan pekerjaan dia, sehingga kan dia tinggal Allah SWT, sehingga dia tak sempat dengan Allah SWT. Rupa-rupanya itu semuanya adalah tipu daya dalam nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada dia. Sebab tu tak boleh jadi tanda. Orang kaya Allah sayang dia lah tu. Orang miskin Allah tak suka dia lah tu. Ada bukan? Kaya miskin kau tak kira, tidak menjadi tanda Allah kasih pada dia. Dah Allah kasih lagu mana? Kalau Allah beri kaya pada dia, kalau Allah Ta'ala beri rezeki yang banyak pada dia, dia tak lala dengan rezeki tersebut, dia tak lala dengan jawatan tersebut, dia tak lala dengan kekayaan yang Allah Ta'ala beri kepada dia. Tak lala guana pula ni. Tak lala maknanya tidak disibukkan dengan harta benda dia, sehingga dia tak sempat nak sibuk dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tu. Tapi banyak hak berlakunya lagu tu lah. Bila Allah buka khazanah harta benda, Allah Ta'ala buka pemandaraan kekayaan dia, beri akan kepada orang-orang yang dia kehendaki. Kebanyakan daripada mereka akan sibuk dengan nikmat pemberian khazanah rezeki yang Allah Ta'ala beri kepada mereka, bahkan tidak lagi sibuk kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hak tu kita takut tuan-tuan. Jadi tidak menjadi tanda kekayaan, rezeki, murah rezeki itu kasih sayang Allah. Sebab apa? Allah beri semua sekali pada siapa-siapa yang dia kehendaki. Jadi Allah ni maha pemurah, dia beri belaka. Tak kira mu jahat ke, mu baik ke, mu mari sembahyang jemaah ke, mu tak mari sembahyang jemaah ke, mu mari belajar ke, mu tak mari belajar ke, mu mari dengar ke, tak mari dengar ke, mu berzikir ke, mu tak berzikir ke, mu tutup aurat ke, tak tutup aurat ke, semua Allah yang beri makan kamu, Allah yang beri minum kepada kamu, Allah yang beri kehidupan kepada kamu. Allah beri semua sekali. Dan lagu mana nak balas balik budi Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita ni? Nikmat yang Allah Ta'ala beri terlampau banyak ni. Dan tidak nikmat yang banyak Allah Ta'ala beri kepada kita ni, lagu mana nak balas balik? Allah SWT sebut dalam suratul Ibrahim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Barang siapa yang aku berikan nikmat kepada mereka, berikan rezeki kepada mereka, berikan jawatan kepada mereka, berikan kekayaan kepada mereka, maka kena syukur di atas segala nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Syukur lagu mana ni? Syukur ucap Alhamdulillah, syukur ucap terima kasih. Hak tu ramai orang boleh buat. Hatta orang buat maksiat pun dia boleh buat. Dia menyanyi, dia berjoget, dia menari, dia dedah aurat, menang akan pertandingan tersebut. Lalu dalam ucapan dia Alhamdulillah, dia kata. Sebab apa tu? Kerana terpilih memenangi anugerah sekian. Dia ucap Alhamdulillah juga, tapi dalam waktu yang sama Alhamdulillah buat dalam keadaan buat maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan adakah itu dikatakan dengan syukur? Tidak. Hak tu hanya lafaz syukur dan kena molek. Kalulah kita lafaz dalam keadaan buat maksiat, buat dosa, maka ibarat kita menganying pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allahu Akbar.
Ibarat kita buat nyanyi kepada Allah Subhanahu Wa Taala, main-main. Buat main-main. Padahal lafaz tersebut merupakan sebaik-baik doa. Nabi kata, lafaz alhamdulillah ni, lafaz syukur. Alhamdulillah, ashkuruka ya Allah, terima kasih ya Allah. Nabi kata sebaik-baik doa, sebaik-baik doa alhamdulillah. Sebaik-baik zikir la ilaha illallah. Afdaluz zikr fa'lam annahu la ilaha illallah wa khair. Dan sebaik-baik doa alhamdulillah. Sebab apa alhamdulillah? Bersyukur di atas segala nikmat yang Allah Ta'ala beri. Jadi nak bawa balik, tanda nak bawa balik atas nikmat Allah Ta'ala beri kepada kita. Nikmat rezeki, nikmat jawatan, nikmat makan minum, nikmat pekerjaan. Lagu mana? Kena balik bawa semula nikmat tersebut pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hak tu yang dikehendaki sebenar-benar tanda orang yang syukur di atas nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan Allah Ta'ala tambah kembali akan nikmat-nikmat tersebut. Dan barang siapa orang yang Allah Ta'ala beri nikmat kepada dia dan dia kufur di atas nikmat tersebut, maknanya Allah beri nikmat pada dia, nikmat makan, nikmat minum, nikmat bernafas, nikmat keluar, nikmat masuk makanan, keluar tubik tahi, tubik air kecing, tubik apa benda lagi, macam-macam jenis tubik. Nikmat dah tu, nikmat bangun tidur, nikmat tidur. Tapi dia kadang tak syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah akan tambah dan sediakan azab yang sangat-sangat pedih. Allah beri nikmat tapi kita lala dengan nikmat tersebut. Jadi takut tuan-tuan. Kita ni banyak Allah beri nikmat pada kita. Kalau nak kira, kalau nak hitung, maka Allah Ta'ala sebut tidak terhitung, terlampau, terlalu banyak. Jadi dengan nama Allah yang Maha Pemurah, Allah ni Maha Pemurah dalam negeri dunia pada hamba-hamba dia. Allah takbir semua sekali. Makhluk-makhluk dia Allah jaga semua sekali. Bukan manusia saja, semua Allah jaga belaka. Jin Allah jaga, binatang-binatang duduk atas darat Allah jaga, hak duduk dalam laut Allah jaga juga. Ke siapa dia jaga? Allah. Hak duduk di angkasa, cakrawala, semua Allah yang takbir, Allah yang jaga. Jadi Allah beri makan, Allah beri minum, Allah beri kehidupan atas dunia. Dan lagi yang amat mengasihani. Apa dia tu? Allah yang bersifat dengan sifat Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang amat murah dan amat mengasihani. Mengasihani ni bagi siapa? Yakni bagi orang-orang yang beriman, orang-orang Islam. Allah kasih pada orang beriman, Allah kasih pada orang yang Islam. Yang ikut akan perintah dia, yang tinggal akan larangan dia. Sifat Rahim tak dapat kepada orang kafir. Orang kafir tak boleh kecap sikit rambut pun. Sebab apa? Sebab dia merupakan milik eksklusif yang Allah sediakan pada orang mukmin dan orang yang beriman. Orang kafir tak ada bagian. Minta maaf, Allah tak beri kepada dia, melainkan dia mengucap 2 kalimah syahadah. Dia masuk Islam, baru dia dapat akan nikmat dengan nama Allah yang bersifat dengan sifat Rahim, kasih sayang Allah pada orang beriman. Sebab itulah 2 sifat ni Allah Ta'ala letak dalam basmalah. Dalam kalimah basmalah dia panggil.
Dan orang-orang dulu dia buat wirid dan buat amal. Sebab apa? Kalimah ni nak cari keberkatan. Tuan-tuan, kita buat sesuatu perkara, kita beramal dengan bismillahirrahmanirrahim, ada barakah dipanggil. Sama ada pekerjaan dunia ataupun pekerjaan akhirat, ada barakah, berkat. Amal lah. Orang tua-tua dulu dia amal. Hak tua-tua hak dengan agama lah. Kalau hak tua-tua hak jauh pada agama, tak kenal. Hak tua-tua orang dulu-dulu, dia beramal sungguh dengan bismillahirrahmanirrahim. Keluar cari rezeki, berkat rezeki hak yang dibawa balik. Buka kedai, buka dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, berkat rezeki hak mari pada hari itu. Kita makan rezeki, makan dengan bismillahirrahmanirrahim. Nabi ajar, Rasulullah ajar nak ambil berkat daripada makanan-makanan tersebut. Sehingga ulama kata, walaupun makanan tersebut disediakan oleh tangan-tangan fasik. Siapa dia tangan fasik? Tangan orang-orang yang berdosa. Kalau isteri kita lah. Kalau kita lah. Ataupun kalau kita tak yakin, kita makan di luar, restoran, kedai makan. Kena molek hok jom masuk semayang bang kedak tak tahu. Berti musafir dekat RNR. Tukang masuk semayang bang pun tak tahu. Dah kita tak cek ni. Dah kan nak tanya, hak masuk tu semayang kedak? Tak tergamak nak tanya lagu tu. Dah, maka lagu mana? Maka nak supaya berkat makanan yang masuk ke dalam anggota tubuh badan kita, supaya boleh menolong akan makanan tersebut, akan tubuh badan kita, menolong boleh berbuat taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bacakanlah kalimah-kalimah akan bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah, walaupun makanan tersebut disediakan tangan-tangan fasik, mudah-mudahan dengan berkat kita baca bismillahirrahmanirrahim, jadi berkat makanan tersebut boleh makan. Boleh makan. Kalaulah tak baca, dahlah dimasak, disediakan oleh orang fasik, maka kita hak makan, hak minum ni jadi gelap perut. Jadi tak cerah perut kita. Lagu mana tak cerah perut, gelap perut ni? Jadi akan jadi malah tidak menolong kepada amal-amal ibadat. Sebab apa? Makan makanan hak tak ada keberkatan. Sebab tu tuan-tuan, nak makan kedai ko, nak makan luar ko, kadang-kadang kena cek, kena mari mikir juga kadang-kadang. Bukan sedap semata-mata, tapi kalau kita hak sedap lah, hak nombor satunya dah. Kedai mana ikan tiga rasa hak sedap sekali, ataupun tom yum hak sedap sekali. Biar hak masak tu hak tak semayang bang ko, hak tak tutup aurat ko, tak apa, hak tu nombor dua. Dah hak pertama hak sedap. Sebab tu kita makan kadang-kadang gelap perut, jadi malah ibadat. Sebab apa? Makanan tersebut makanan tak ada keberkatan. Siapa dia makan? Ustaz makan. Siapa dia makan? Tok Imam makan. Siapa dia makan? Tok Bilal makan. Kalau nak buat bekwah, kalau nak buat tahlil, kalau nak jamu orang makan, masuk angin belaka lah royak ni. Jangan marah kamboi. Amba je royak ah. Kalau dimasuk oleh orang yang jenis tak semayang bang, Allahu Akbar. Dimasuk oleh orang yang fasik. Ajak mari tahlil rumah kita. Panggil tok imam, panggil ustaz, panggil orang masjid. Ayah mati baru ni ajak tahlil. Contohlah, jangan marah. Nak sebut, nak royak cerita je.
Maka kita pun gilah. Kalau tak gi dia mau kata sombong orang masjid. Kalau mu tak ai masjid tak apa. Tak bila habis suara dah best. Tak mari-mari. Gili tak bila mati seorang kata lain. Tak hari juga. Ha. Siapa gili, tu imam pun gili juga. Tak mari-mari. Sejak muda siapa ketua. Deh, kalau mu panggil orang masjid, mari tahlil rumahmu, mari semaya ajak rumahmu, kalau tak mari, sombong tu imam. Padahal baru latih tu imam tu, sombong teh. Mu sombong dengan Allah Taala lama dah. Mu tak rasa pun. Deh, jadi kita pergi rumah dia, orang masjid pergi rumah dia. EJK masjid pergi rumah dia, EJK balasah pergi rumah dia. Makan makanan hak yang dimasak oleh orang tak semayang bang. Hak mana makan makanan hak yang dimasak oleh hak tak semayang bang tu, gelak perut belaka. Gelak perut ke mana? Gelak perut jadi malas nak buat ibadat. Nak semayang sunat berasa malas. Berzikir pun berasa malas. Kalau tak pergi ustaz ni, kambing golek ni. Dek, tak kira lah golek tak golek pun. Kalau orang yang nak jaga betul-betul, dek, nak jaga lagu mana? Takut-takut termasuk akan makanan-makanan syubhah yang memberatkan akan tubuh badan mereka daripada nak buat taat, nak buat amal kepada Allah Subhanahu taala. Takut-takutnya, maka dulu lagi tak makan. Kalau kita tu ialah tak wajib pun kita sampai ke habis. Tapi nak oyaknya kita makan makanan hak yang dimasak oleh orang-orang tangan-tangan fasik, tak ada keberkatan dipanggil. Dan awak mana? Kalau dah dihidangkan juga dan tidak menjadi wajib pun, maka bacalah kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Baca doa makan. Mudah-mudahan walaupun dimasak oleh orang fasik, itu Allah Ta'ala lah yang lebih tahu. Kita tak wajib pun kita tengok. Tak. Maka mudah-mudahan makanan yang kita makan tersebut jadi barakah. Boleh tolong pada kita. Tak berlagu angin benar kalau mendengar lagu ni. Jangan mahu kamboi. Tapi yang ni banyak berlaku dalam masyarakat kita. Ramai dalam masyarakat kita berlakunya. Isyak dah. Isyak nak berhenti dah ni. Biarlah sebaris pun sebaris lah. Jadi bagi sifat Ar-Rahim Allah SWT hanya Allah beri kepada orang yang dia kasih, hamba yang Allah Ta'ala kasih, orang yang mukmin, orang beriman. Kat mana Allah beri ni? Iaitu di dalam negeri akhirat. Allah bayar, Allah balas, Allah beri akan ganjaran balasan, akan pahala-pahala tersebut bagi orang beriman, orang mukmin. Allah bayar di padang mahsyar, di akhirat esok-esok. Walaupun susah, walaupun payah orang beriman, orang mukmin ni, Allah Ta'ala bayar, Allah Ta'ala beri kehidupan kepada mereka susah atas dunia. Tapi ingat janji-janji Allah Ta'ala, Allah nak beri, nak bayar balik, Allah nak ganti balik dengan kehidupan yang lebih kekal abadi, yang lebih bahagia daripada kehidupan dunia ni. Jadi jangan kita tukarlah hak dunia dengan pekerjaan akhirat kita tukar dengan dunia. Jangan tukar. Sebab apa? Kalau tukar, takut-takutnya jadi rosak, jadi punah. Sebab Allah janji dah orang beriman, orang mukmin ni, Allah buka seluah-luahnya akan sifat rahim dia. Jadi pada siapa-siapa saja yang beriman, yang mukmin, boleh dapat akan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Jadi beramallah dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim dalam kehidupan kita, insya-Allah berkat pekerjaan. Mari masjid bismillah, keluar masjid pun kita minta berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala, minta belaka dengan Allah Subhanahu wa taala, barakat sesuatu pekerjaan tersebut sandar dengan nama Allah. Hak yang harus lah. Kalau hak haram tak leh. Nak isap okok
Bismillahirrahmanirrahim. Tak boleh nganying pula. Deh, nak curi mutu orang. Bismillahirrahmanirrahim. Dosa lagu tu. Deh. Hak tu perkara-perkara hak haram tak boleh lah. Hak ni perkara-perkara hak yang harus. Deh, hak sunat dasar umpamanya. Maka mulailah segala amal-amal pekerjaan kita dengan Bismillahirrahmanirrahim. Adanya keberkatan. Alhamdulillahilladzi hadana ila siratin mustaqim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu ta'ala a'lam. InsyaAllah sambung akan datang. Minta maaf deh. Ambil masa 5 minit je. Isa dah. Orang baru sudah lebih tak ni. Wallahu ta'ala a'lam. InsyaAllah deh. Sambung akan datang deh. Ada soalan? Tak ada soalan tak? Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Lagi. Oh, tabaruk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'du. Yang berbahagia Tuan Imam, Tuan Bilal, EJK Masjid dan semua ahli jemaah yang dihormati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi insya-Allah tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Malam ni kita baca muqaddimah kitab yang telah kita sebut pada minggu lepas, iaitu berkenaan dengan kitab yang telah lama dah ni. Kalau orang mengaji pondok, mengaji di madrasah, mungkin telah belajar mengaji kitab ni, iaitu kitab yang diberi nama Tanbihul Ghafilin, iaitu peringatan bagi orang-orang yang lalai ataupun orang-orang yang lupa. Jadi kitab ni nipis je, tak tebal lah mana, tapi khazanah mutiara ilmu yang disusun oleh ulama-ulama, yang ditulis oleh ulama-ulama, dan kita umat mutakhirin pada hari ini tidak dapat tidak mesti ambil akan khazanah ilmu yang sumber daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para ulama seterusnya sampai kepada kita pada hari ini. Jadi inilah dia kitab yang dinamakan akan dia kitab Tanbihul Ghafilin, pada menyatakan ilmu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam kitab ni ada 12 bab. Ada 12 bab dalam kitab ni. Dan kitab yang kedua menyatakan berkenaan dengan ilmu tasawuf, yang dinamakan Inasul Muttaqin Lillahi Rabbil Alamin. Dan dalam kitab yang kedua ada 5 bab. Kitab pertama tadi ada 12, dan kitab yang kedua ada 5 bab. Maka i'lam, ketahui olehmu hai ikhwan, bahawasanya kitab Tanbihul Ghafilin jadi banyak manfaat bagi orang awam. Lagi tersebut di dalamnya 12 bab semuanya, yakni sangat ajaib, istimewa pula pada bab yang menyatakan berkenaan dengan hari kiamat. Jadi kitab Tanbihul Ghafilin dalam 12 bab ni disebut oleh pengarang kitab ni sangat bermanfaat, terutama kita lah orang awam ni. Kita ni bukan ulama, bukan mujtahid, bukannya orang banyak ilmu. Tak, walaupun mengaji kitab banyak pun, tapi nak siapa martabat alim ulama jauh jelak lagi. Cuma ada sikit sebanyak je Allah Ta'ala beri ilmu pada kita, dan dikira kita sebagai orang awam, maka banyak manfaat akan kitab ni. Jadi ambillah pengajaran, ambillah akan ilmu daripada kitab ni. Dan adapun yang paling istimewa disebut menyatakan berkenaan dengan hari kiamat. Allahu Akbar. Sebab apa? Sebab dalam di situ terdapat banyaknya akan mau'izah, peringatan, supaya kita ni tidak terlalu gemar akan dunia, tidak terlalu cinta akan dunia, sehingga kan kita tak ingat akan yaumul akhirat, hari pembalasan yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka adapun bermula kitab yang kedua yang dinamakan Inasul Muttaqin, yakni berjinak bagi orang-orang yang takut lillahi rabbil alamin, banyak manfaat akan segala orang yang alim.
Dan adalah ia di dalamnya ada 5 bab semuanya. Kitab yang kedua, kitab tasawuf, nak comel hati-hati kita ni, perangai hati kita, perangai ataupun akhlak kita, terutama orang-orang yang Allah Ta'ala berikan ilmu kepada dia. Maknanya kalaulah ilmu banyak pun, tapi adanya penyakit-penyakit yang merosakkan akan sifat-sifat ilmu tersebut, maka jadi rosak, jadi punah. Jadi dalam kitab yang kedua ni, ulama' ni tulis, dia tulis banyak mutiara-mutiara, nasihat-nasihat, ilmu-ilmu kepada orang-orang yang banyak akan ilmunya dan juga banyak akan amal-amal ibadahnya. Jadi 2 kategori. Yang pertama untuk orang awam, yang kedua untuk orang yang alim, yang diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Masyaallahu kana wa lam yasha' lakum wa lam yasha' lam yakun wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma ghfirli wa li walidayya wa li ashabil huquqi alal wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, amin ya rabbal alamin. Itu sedikit sebanyak mukaddimah dia. Dan pada muka surat yang pertama, insya-Allah kita tengok pada malam ni, muka surat yang pertama ni, iaitu disebut oleh pengarang kitab ni, wa ma atakumur rasulu fakhuzuh wa ma nahakum anhu fantahu. Suratul Hasyr ayat yang ke-7. Yakni dia tulis di sini, maksudnya apa yang dibawa ataupun apa yang disuruh oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, disuruh oleh para rasul, maka fakhuzuhu, ambillah, wa ma nahakum anhu fantahu, dan apa yang ditegah ataupun yang dicegah ataupun yang dilarang oleh para rasul, maka tinggalkanlah akan dia. Jadi mukaddimah yang ditulis oleh pengarang kitab ni, mula-mula sekali dibawa dalil daripada ayat Al-Quranul Karim. Apa-apa yang Nabi bawa, yang Rasul bawa, kita kena ambil pokok mana pun. Setuju ke tak setuju ke, maka kita kena terima seadanya. Sebab apa? Kadang-kadang orang ni lebih pandai dia daripada Nabi, lebih alim dia daripada Rasul, lebih tahu dia daripada para anbiya. Sedangkan golongan-golongan para rasul dan para anbiya ni, Allah Ta'ala yang hantarkan mereka, Allah Ta'ala yang utuskan mereka, terutama dalam bab akhirat, dalam bab agama. Kalau bab dunia boleh kira lagi, kita tak usah ambil hal ni, nak ambil hal ni boleh kira. Tapi bab akhirat, sesuatu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, sama ada sesuatu suruhan ataupun sesuatu larangan, maka kita sebagai orang yang beriman, yakni umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kena akur dan kena terima. Sebab apa? Sebab apa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Rasul, semuanya mari daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quranul Karim, dan tidak sesuatu yang datang daripada percakapan Nabi, daripada perlakuan Nabi, itu tidak kerana hawa nafsu mereka semata-mata. Bukan kerana nafsu. Kalau kita kecek kerana nafsu, kalau kita bertindak kadang-kadang atas satu-satu perkara tu kerana nafsu. Tapi adapun daripada Rasulullah, para anbiya, semuanya ialah mendapat ilham daripada Allah Subhanahu wa taala, dapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, dapat bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala.
Maka kita orang yang beriman, yang mengaku bahawa Allah Ta'ala tu Tuhan yang layak disembah, dan mengaku bahawa kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kokok mana pun kena terima segala apa yang Allah Ta'ala telah hukumkan ke atas kita, dan segala apa hukum hakam yang telah dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak boleh kita kata tak setuju. Kalau tak setuju dengan hak Nabi, dengan hak Allah, kemungkinan boleh gugur iman, kemungkinan boleh jatuh kepada hukum kafir. Ramai orang, ada setengah tu dia setuju, dia ambil, dan ada setengah lagi hukum hakam yang Allah Ta'ala tentukan kepada dia, dia tinggal, dia buang, dia tak terima, dia tak ambil. Maknanya ambil separuh, tinggal separuh. Ni ramai ni. Hukum hakam semayang bang diambil. Hukum solat sahnya, syarat rukun semayangnya diambil daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hukum hakam pergi haji, pergi umrah, ambil daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hukum munakahah, nikah kahwin, ambil daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau hukum berkenaan dengan undang-undang, berkenaan dengan muamalah, tak berlagu angin dengan hak dia tinggal. Allahu Akbar. Siapa dia ni? Orang yang mengucap 2 kalimah syahadah ni. Yang ada kalimah syahadah, tapi dia ambil separuh. Hak mana kena dengan hak dia ambil. Hak mana tak kena, tak berlagu angin, dia tinggal. Ramai golongan-golongan hak lagu ni. Jadi kalau adalah di kalangan kita hak yang ada jenis ambil separuh hak Islam ni, maka takut rasa cedera akan akidah kita. Takut-takut mati balik pada Allah Subhanahu Taala dalam keadaan hati yang tak sejahtera, hati yang tak selamat. Sebab apa? Keraguan pada Allah Subhanahu Taala, keraguan pada hukum hakam yang Allah Taala telah tentukan kepada kita. Hal ni kita takut. Jadi kena betul, kena comel. Setuju ke tak setuju, jangan lawan tokoh paling besar sekali. Siapa dia? Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah pengarang kitab ni dia tulis awal-awal apa-apa hak mari daripada Rasul, maka mu ambil, dan apa-apa larangan hak yang datang daripada Rasul, maka mu tinggal. Jangan hak berlagu angin mu ambil, hak tak berlagu angin mu tinggal. Kalau lagu tu maka kita ni dalam keadaan iman kita, Islam kita tidak sempurna lagi. Sebab apa? Boleh pilih memilih pula. Kita bila masuk Islam, bila mengucap 2 kalimah syahadah, kita tertakluk kepada undang-undang Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tertakluk akan kepada undang-undang Islam. Tidak boleh lari sikit ambuk pun. Sebab itulah kalau hak kafir-kafir, hak dia baru peluk Islam, baru mengucap 2 kalimah syahadah, masuk Islam, maka tiba-tiba azan waktu sembahyang, masuk waktu sembahyang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wajib dia sembahyang. Tak boleh, tak pandai lagi ni. Dah nak belajar dululah, boleh setahun 2, lepas pandai baru sembahyang. Tak boleh. Masuk waktu sembahyang, segera kena sembahyang walaupun tak pandai lagi. Dah tak pandai nak buat lagu mana? Ikut sekadar-kadar ni orang yang sembahyang tersebut. Dah baca tak pandai, diam. Boleh sebut bismillah je, maka baca bismillah saja. Boleh sebut Allah sahaja, maka sebut Allah sahaja. Jadi wajib dia sembahyang. Kau ke mana pun. Sebab apa? Sebab telah masuk dalam satu organisasi, satu syarikat nama dia Islam. Tertakluk kita. Jadi tak boleh hak mana kita berkenan kita ambil, hak mana tak berkenan kita tinggal. Tak boleh lagu tu. Islam ni fisil mikafah, kena masuk dengan semua sekali, tak boleh tangguh-tangguh. Maka kata pengarang kitab ni lagi, Bismillahirrahmanirrahim. Ditulis lagi, yakni kumulai mukhtasar ini. Dia mula dengan ringkasan-ringkasan, dengan
Bismillahirrahmanirrahim, yakni dengan nama Allah. Allah yang mana? Allah yang bersifat Ar-Rahman. Sifat Ar-Rahman Allah Subhanahu wa taala. Kepada sifat Ar-Rahman, yakni sifat yang amat murah Allah Subhanahu wa taala, sifat pemurah. Sifat pemurah Allah Subhanahu wa taala. Lagu mana sifat pemurah Allah Subhanahu wa taala ni? Sehingga ada ulama kata sifat boros Allah Subhanahu wa taala. Mana Allah taala beri belaka kepada semua makhluk-makhluk yang dia ciptakan. Semua makhluk-makhluk yang dia jadikan, dia beri belaka, dia jaga belaka. Makan dia, minum dia, habis semua Allah taala beri. Sama ada hak Islam, sama ada hak kafir, sama ada hak taat, sama ada hak buat maksiat, hak ingkar, semuanya Allah taala jaga, Allah taala beri akan rezeki, akan apa nama ni, usia, akan kehidupan mereka atas dunia ni. Jadi Allah taala bersifat murah pada semua makhluk. Ulama kata semua Allah taala beri, tak kira banyak ke, sikit ke, Allah beri belaka. Islam ke, kafir ke, semayang ke, tak semayang bang ke, puasa ke, tak puasa ke, tutup aurat ke, tak tutup aurat ke, jahat ke, baik ke, semua Allah yang beri akan kepada mereka rezeki-rezeki atas kehidupan mereka. Kat mana ni? Atas dunia. Allah beri belaka deh. Dan sebab itulah tak boleh jadi tanda kalau orang-orang yang Allah taala murahkan rezeki pada dia, itu merupakan tanda kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Kita ingat Tuhan sayang kita ni weh. Sebab apa? Murah rezeki. Rezeki banyak, berlipat kali ganda. Kalau nego daripada satu kedai, buka cawangan lain pula, kedai lain pula, jadi dua kedai. Daripada dua kedai, buka cawangan lain pula, jadi tiga kedai. Tambah pula cawangan lain, 4 kedai. Kena molek cawangan di serata negeri, kena molek di seluruh negara ada cawangan kedai-kedai dia. Dia ingat tu tanda Allah kasih ke dia. Sedangkan dia terlalu sibuk dengan urusan-urusan apa nama ni, pekerjaan dia, sehingga kan dia tinggal Allah SWT, sehingga dia tak sempat dengan Allah SWT. Rupa-rupanya itu semuanya adalah tipu daya dalam nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada dia. Sebab tu tak boleh jadi tanda. Orang kaya, Allah sayang dia lah tu. Orang miskin, Allah tak suka dia lah tu. Ada, bukan. Kaya miskin kau tak kira, tidak menjadi tanda Allah kasih pada dia. Dah Allah kasih lagu mana? Kalau Allah beri kaya pada dia, kalau Allah Ta'ala beri rezeki yang banyak pada dia, dia tak lala dengan rezeki tersebut, dia tak lala dengan jawatan tersebut, dia tak lala dengan kekayaan yang Allah Ta'ala beri kepada dia. Tak lala guana pula ni. Tak lala maknanya tidak disibukkan dengan harta benda dia, sehingga dia tak sempat nak sibuk dengan Allah Subhanahu wa taala. Tu. Tapi banyak hak berlakunya lagu tu lah. Bila Allah buka khazanah harta benda, Allah Ta'ala buka pemendaraan kekayaan dia, beri akan kepada orang-orang yang dia kehendaki. Kebanyakan daripada mereka akan sibuk dengan nikmat pemberian khazanah rezeki yang Allah Ta'ala beri kepada mereka, bahkan tidak lagi sibuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Hak tu kita takut tuan-tuan. Jadi tidak menjadi tanda kekayaan, rezeki, murah rezeki itu kasih sayang Allah. Sebab apa? Allah beri semua sekali pada siapa-siapa yang dia kehendaki. Jadi Allah ni maha pemurah, dia beri belaka.
Tak kira mu jahat ke, mu baik ke, mu mari sembahyang jemaah ke, mu tak mari sembahyang jemaah ke, mu mari belajar ke, mu tak mari belajar ke, mu mari dengar ke, tak mari dengar ke, mu berzikir ke, mu tak berzikir ke, mu tutup aurat ke, tak tutup aurat ke, semua Allah yang beri makan kamu, Allah yang beri minum kepada kamu, Allah yang beri kehidupan kepada kamu, Allah beri semua sekali. Dan lagu mana nak balas balik budi Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita ni? Nikmat yang Allah Taala beri terlampau banyak ni. Dan tidak nikmat yang banyak Allah Taala beri kepada kita ni, lagu mana nak balas balik? Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam suratul Ibrahim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Barang siapa yang aku berikan nikmat kepada mereka, berikan rezeki kepada mereka, berikan jawatan kepada mereka, berikan kekayaan kepada mereka, maka kena syukur di atas segala nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Syukur lagu mana ni? Syukur ucap Alhamdulillah, syukur ucap terima kasih. Hak tu ramai orang boleh buat. Hatta orang buat maksiat pun dia boleh buat. Dia menyanyi, dia berjoget, dia menari, dia dedah aurat, menang akan pertandingan tersebut. Lalu dalam ucapan dia Alhamdulillah. Dia kata sebab apa tu? Kerana terpilih memenangi anugerah sekian. Dia ucap Alhamdulillah juga, tapi dalam waktu yang sama Alhamdulillah buat dalam keadaan buat maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan adakah itu dikatakan dengan syukur? Tidak. Hak tu hanya lafaz syukur dan kena molek. Kalaulah kita lafaz dalam keadaan buat maksiat, buat dosa, maka ibarat kita menganying pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Ibarat kita buat nyanyi kepada Allah Subhanahu Wa Taala, main-main. Buat main-main. Padahal lafaz tersebut merupakan sebaik-baik doa. Nabi kata lafaz Alhamdulillah ni, lafaz syukur. Alhamdulillah, ashkuruka ya Allah, terima kasih ya Allah. Nabi kata sebaik-baik doa, sebaik-baik doa Alhamdulillah. Sebaik-baik zikir la ilaha illallah, afdaluz zikr fa'lam annahu la ilaha illallah wa khair. Dan sebaik-baik doa Alhamdulillah. Sebab apa Alhamdulillah? Bersyukur di atas segala nikmat yang Allah Ta'ala beri. Jadi nak bawa balik, tanda nak bawa balik atas nikmat Allah Ta'ala beri kepada kita, nikmat rezeki, nikmat jawatan, nikmat makan minum, nikmat pekerjaan, lagu mana? Kena balik bawa semula nikmat tersebut pada Allah Subhanahu Wa Taala. Hak tu yang dikehendaki sebenar-benar tanda orang yang syukur di atas nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Taala tambah kembali akan nikmat-nikmat tersebut. Dan barang siapa orang yang Allah Ta'ala beri nikmat kepada dia dan dia kufur di atas nikmat tersebut, maknanya Allah beri nikmat pada dia, nikmat makan, nikmat minum, nikmat bernafas, nikmat keluar, nikmat masuk makanan, keluar tubik tahi, tubik air kecing, tubik apa benda lagi, macam-macam jenis tubik. Nikmat dah tu, nikmat bangun tidur, nikmat tidur. Tapi dah keadaan tak syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah akan tambah dan sediakan azab yang sangat-sangat pedih.
Allah beri nikmat tapi kita lala dengan nikmat tersebut. Jadi takut tuan-tuan. Kita ni banyak Allah beri nikmat pada kita. Kalau nak kira, kalau nak hitung, maka Allah Ta'ala sebut tidak terhitung, terlampau, terlalu banyak. Jadi dengan nama Allah yang Maha Pemurah, Allah ni Maha Pemurah. Dalam negeri dunia pada hamba-hamba dia, Allah takbir semua sekali. Makhluk-makhluk dia Allah jaga semua sekali. Bukan manusia saja, semua Allah jaga belaka. Jin Allah jaga, binatang-binatang duduk atas darat Allah jaga, hak duduk dalam laut Allah jaga juga. Ke siapa dia jaga? Allah. Hak duduk di angkasa cakrawala semua Allah yang takbir, Allah yang jaga. Jadi Allah beri makan, Allah beri minum, Allah beri kehidupan atas dunia. Dan lagi yang amat mengasihani. Apa dia tu? Allah yang bersifat dengan sifat Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang amat murah dan amat mengasihani. Mengasihani ni bagi siapa? Yakni bagi orang-orang yang beriman, orang-orang Islam. Allah kasih pada orang beriman, Allah kasih pada orang yang Islam. Yang ikut akan perintah dia, yang tinggal akan larangan dia. Sifat Rahim tak dapat kepada orang kafir. Orang kafir tak boleh kecap sikit rambut pun. Sebab apa? Sebab dia merupakan milik eksklusif yang Allah sediakan pada orang mukmin dan orang yang beriman. Orang kafir tak ada bagian. Minta maaf, Allah tak beri kepada dia, melainkan dia mengucap 2 kalimah syahadah. Dia masuk Islam, baru dia dapat akan nikmat dengan nama Allah yang bersifat dengan sifat Rahim, kasih sayang Allah pada orang beriman. Sebab itulah 2 sifat ni Allah Ta'ala letak dalam basmalah, dalam kalimah basmalah dia panggil. Dan orang-orang dulu dia buat wirid dan buat amal. Sebab apa? Kalimah ni nak cari keberkatan. Tuan-tuan, kita buat sesuatu perkara, kita beramal dengan Bismillahirrahmanirrahim, ada barakah dipanggil. Sama ada pekerjaan dunia ataupun pekerjaan akhirat, ada barakah, berkat. Amal lah. Orang tua-tua dulu dia amal. Hak tua-tua hak dengan agama lah. Kalau hak tua-tua hak jauh pada agama, tak kenal. Hak tua-tua orang dulu-dulu dia beramal sungguh dengan Bismillahirrahmanirrahim, keluar cari rezeki, berkat rezeki hak yang dibawa balik. Buka kedai, buka dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, berkat rezeki hak mari pada hari itu. Kita makan rezeki, makan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Nabi ajar, Rasulullah ajar nak ambil berkat daripada makanan-makanan tersebut. Sehingga ulama kata, walaupun makanan tersebut disediakan oleh tangan-tangan fasik. Siapa dia tangan fasik? Tangan orang-orang yang berdosa. Kalau isteri kita lah. Kalau kita lah. Ataupun kalau kita tak yakin, kita makan di luar, restoran, kedai makan. Kena molek hok jom masuk semayang bang kedak tak tahu. Berti musafir dekat RNR. Tukang masuk semayang bang pun tak tahu. Dah kita tak cek ni. Dah kan nak tanya, hak masuk tu semayang kedak? Tak tergamak nak tanya lagu tu. Dah, maka lagu mana? Maka
nak supaya berkat makanan yang masuk ke dalam anggota tubuh badan kita, supaya boleh menolong akan makanan tersebut akan tubuh badan kita, menolong boleh berbuat taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka bacakanlah kalimah-kalimah akan bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah, walaupun makanan tersebut disediakan tangan-tangan fasik, mudah-mudahan dengan berkat kita baca bismillahirrahmanirrahim, jadi berkat makanan tersebut boleh makan. Boleh makan. Kalulah tak baca, dahlah dimasak, disediakan oleh orang fasik, maka kita hak makan, hak minum ni jadi gelap perut, jadi tak cerah perut kita. Lagu mana tak cerah perut, gelap perut ni? Jadi akan jadi malah tidak menolong kepada amal-amal ibadat. Sebab apa? Makan makanan hak tak ada keberkatan. Sebab tu tuan-tuan, nak makan kedah ko, nak makan luar ko, kadang-kadang kena cek, kena mari mikir juga kadang-kadang. Bukan sedap semata-mata, tapi kalau kita hak sedap lah, hak nombor satunya tak. Kedah mana ikan tiga rasa hak sedap sekali, ataupun tom yum hak sedap sekali. Biar hak masak tu hak tak sembahyang bang ko, hak tak tutup aurat ko, tak apa, hak tu nombor dua. Dah hak pertama hak sedap. Sebab tu kita makan kadang-kadang gelap perut, jadi malah ibadat. Sebab apa? Makanan tersebut makanan tak ada keberkatan. Siapa dia makan? Ustaz makan. Siapa dia makan? Tok Imam makan. Siapa dia makan? Tok Bilal makan. Kalau nak buat bekwah, kalau nak buat tahlil, kalau nak jamu orang makan, masuk angin belaka lah royak ni. Jangan marah kamboi. Amba je royak ah. Kalau dimasuk oleh orang yang jenis tak semayang bang, Allahu Akbar. Dimasuk oleh orang yang fasik. Ajak mari tahlil rumah kita. Panggil tok imam, panggil ustaz, panggil orang masjid. Ayah mati baru ni ajak tahlil. Contohlah, jangan marah. Nak sebut, nak royak cerita je. Maka kita pun gilah. Kalau tak pergi dia mau kata sombong orang masjid. Kalau mu tak air masjid tak apa. Tok Bilal habis suara dah best. Tak mari. Gili tak Bilal mati seorang kat tiap lain. Tak hari juga. Siapa gili? Tok Imam pun gili juga. Tak mari. Sejak muda siapa ketua. Kalau mu panggil orang masjid, mari tahlil rumahmu, mari semaya ajak rumahmu. Kalau tak mari, sombong Tok Imam. Padahal baru latih Tok Imam tu, sombong teh. Mung sombong dengan Allah Taala lama dah. Mu tak rasa pun. Jadi kita pergi rumah dia, orang masjid pergi rumah dia. EJK masjid pergi rumah dia, EJK balasah pergi rumah dia. Makan makanan hak yang dimasak oleh orang tak semayang bang. Hak mana makan makanan hak yang dimasak oleh hak tak semayang bang tu, gelap perut belaka. Gelap perut kat mana? Gelap perut jadi malas nak buat ibadat. Nak semayang sunat berasa malas. Berzikir pun berasa malas. Kalau tak rugi ustaz ni, kambing golek ni. Tak kira lah golek tak golek pun. Kalau orang yang nak jaga betul-betul, nak jaga lagu mana? Takut termasuk akan makanan-makanan syubhah yang memberatkan akan tubuh badan mereka daripada nak buat amal kepada Allah Subhanahu taala. Takutnya maka dulu lagi tak makan. Kalau kita tu ialah tak wajib pun kita sampai ke habis, tapi nak royaknya kita makan makanan hak yang dimasak oleh orang-orang tangan-tangan fasik, tak ada keberkatan dipanggil.
Deh. Dan awak mana? Kalau dah dihidangkan juga dan tidak menjadi wajib pun, maka bacalah kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Baca doa makan. Mudah-mudahan walaupun dimasak oleh orang fasik, itu Allah Ta'ala lah yang lebih tahu. Kita tak wajib pun gicek kita tengok. Tak. Maka mudah-mudahan makanan yang kita makan tersebut jadi barakah. Boleh tolong pada kita. Tak berlagu angin benar kalau mendengar lagu ni. Jangan mahu kamboi. Tapi yang ni banyak berlaku dalam masyarakat kita. Ramai dalam masyarakat kita berlakunya. Isyak dah. Isyak nak berhenti dah ni. Biarlah sebaris pun sebaris lah. Jadi bagi sifat Ar-Rahim Allah SWT hanya Allah beri kepada orang yang dia kasih, hamba yang Allah Ta'ala kasih, orang yang mukmin, orang beriman. Kat mana Allah beri ni? Iaitu di dalam negeri akhirat. Allah bayar, Allah balas, Allah beri akan ganjaran balasan, akan pahala-pahala tersebut bagi orang beriman, orang mukmin. Allah bayar di padang mahsyar, di akhirat esok-esok. Walaupun susah, walaupun payah orang beriman, orang mukmin ni, Allah Ta'ala bayar, Allah Ta'ala beri kehidupan kepada mereka susah atas dunia. Tapi ingat janji-janji Allah Ta'ala, Allah nak beri, nak bayar balik, Allah nak ganti balik dengan kehidupan yang lebih kekal abadi, yang lebih bahagia daripada kehidupan dunia ni. Jadi jangan kita tukarlah hak dunia dengan pekerjaan akhirat kita tukar dengan dunia. Jangan tukar. Sebab apa? Kalau tukar, takut-takutnya jadi rosak, jadi punah. Sebab Allah janji dah orang beriman, orang mukmin ni, Allah buka seluah-luahnya akan sifat rahim dia. Jadi pada siapa-siapa saja yang beriman, yang mukmin, boleh dapat akan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi beramallah dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim dalam kehidupan kita, insya-Allah berkat pekerjaan. Mari masjid, bismillah, keluar masjid pun kita minta berlindung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, minta belaka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakat sesuatu pekerjaan tersebut sandar dengan nama Allah. Hak yang harus lah. Kalau hak haram tak boleh. Nak isyak okok, Bismillahirrahmanirrahim. Tak boleh nganying pula. Nak curi motor orang, Bismillahirrahmanirrahim. Dosa lagu tu. Hak tu perkara-perkara hak haram tak boleh lah. Hak ni perkara-perkara hak yang harus. Hak sunat dan seumpamanya. Maka mulailah segala amal-amal pekerjaan kita dengan Bismillahirrahmanirrahim. Adanya keberkatan. Alhamdulillahilladzi hadana ila siratin mustaqim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu ta'ala a'lam. InsyaAllah sambung akan datang. Minta maaf ambil masa 5 minit je. Isa dah orang baru sudah lebih tak ni. Wallahu ta'ala a'lam. InsyaAllah sambung akan datang Ada soalan? Tak ada soalan tak? Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.